Islam dan kempen Galakan Membaca bersama Mobile Book Cafe dan majalah Awang Kenik. Nama rakan saya Muhammad Safwan Akil di Dewan di Serdang. Jom. Dan sebagainya. Pelajaran nilai. Hari Wednesday, hari Rabu berikutnya orang My Walking Dictionary pula. Orang lain pula. Dengan pakai baju yang sama, baik the word. Dengan baju ini pula. Ustaz Muhammad Ali Mustafa dari Kuala Lumpur ya, untuk bersama kita. Dan di kesempatan ini saya bagi pihak warga SPS Serdang mengucapkan terima kasih. Sorry, ada kedai buku. Awak nampak kan? Nampak tak? Okey, tujuan buku tu datang untuk awak. Jadi, hargailah masa tu. Sekolah bermula daripada prasekolah tahun 1, 2, 3, 4 sehinggalah tahun 6 dan sempena program NILAM. Saya daripada Institut Terjemahan Buku Malaysia mewakili Mobile Book Cafe telah melancarkan program hari ini dan telah selesaikan dengan jayanya. Yang paling pentingnya saya ingin ucapkan terima kasih kepada cikgu sekolah yang sangat terbaik memberikan. Terima kasih cikgu.